saya Nurul Jannah binti Ahmad Noor dari Sekolah Kebangsaan Nusantara Gelang Patah Johor. Saya berumur 10 tahun. Hari ini saya ingin menceritakan tentang pencemaran plastik. Jom kita ke sana. Tahukah kawan-kawan, barangan plastik dihasilkan daripada petroleum. Barangan plastik juga ditukar untuk dilupuskan. Tahukah kawan-kawan, beg plastik juga mencemarkan tanah dan juga air kita. Kawan-kawan nak tahu, pengeluaran barangan plastik menyebabkan pengemasan karbon yang menjejaskan lapisan ozon dan mengakibatkan pencemaran udara. Tiga.